Weh, nanti angin kuat weh. Alah, angin je. Tapi tak tahu kilang mana. Ha, kilang Dam F&B Industries kan ada? Dam F&B Industries? Ya, kilang ini sedia menerima. Jangan aku dah cakap. Dan vitamin C dengan modal serendah RM3,000 je. Produk yang dikeluarkan premium dan berkualiti. Kan aku dah cakap. Industries. Hai, nama saya Jan Susuran, susunan muzik dan perisian mengikut cerita rasa.